Saya betul minta saya baru pasal LPT tadi ya, Buraya Pantai Pantai Timur, apa projek-projek yang apa nama kontraktor-kontraktor yang bermasalah yang telah diterminatkan itu, pertama sekali saya nak dapat penjelasan apakah ada denda yang dikenakan, tindakan yang dikenakan ke atas mereka. Satu, yang keduanya ialah kontraktor baru ini, retender ini, adakah dia dalam bentuk retender, open tender ataupun direct nego juga. Sedangkan yang saya tahu bahawa projek-projek yang dulu kontraktor dulu tu semuanya kontraktor yang berasaskan kepada merit politik. Sebab itu tidak ada, memang mereka tidak berkemampuan. Saya bersetuju dengan Yang Muhammad bahawa kontraktor-kontraktor itu tidak berkemampuan, tetapi oleh kerana pelantikan mereka itu bukan atas merit keupayaan, pengalaman, keuangan, kepakaran, tapi sebaliknya adalah merit politik. Jadi saya nak tahu juga bahawa proses untuk kontraktor baru ini, ada pelantikan kontraktor baru, apakah dia dibuat melalui direct nego ataupun di tender cara yang terbuka. Untuk menjawab proposalnya, kita memang melalui sistem yang terbuka supaya ianya telus, dan detail saya akan bagi secara betul. Boleh diberikan detail secara betul pun tidak apa. Kalau dibuat secara terbuka, berapa syarikat yang menyertai, ataupun adakah nama-nama itu diberikan oleh wahyu daripada Kementerian Keuangan kepada JKR untuk memanggil mereka ini? Itu saya nak dapat maknanya nama-nama itu diturun daripada wahyu daripada langit, daripada Kementerian Keuangan untuk JKR hanya memanggil syarikat-syarikat ini saja. Jadi saya minta penjelasan. Saya akan bagikan secara betul, okay? Sama berkata fakta betul kan. Ali yang berhormat Menteri, saya tahu Ali yang berhormat dari Menteri balik pulau. Balik pulau ya. Balik pulau. Kawan-kawan. Sikit je mengenai garis panduan tadi. Menteri nak mohon pandangan sikit ini garis panduan ni, sebab ada kes kejadian di balik pulau secara spesifik institut kemahiran tinggi MARA balik pulau yang sekarang ni telah bahaya dan pelajar telah diarahkan berpindah ke USM. Dan saya yang saya mohon garis panduan oleh menteri, kerana perkara tersebut tak diwar-warkan, sebaliknya ada mesyuarat tertutup di dalam institut, tetapi pimpinan setempat tidak diberitahu. Bagi mendengar penjelasan menteri tadi, garis panduan tadi tu bunyinya cantik, tetapi dari segi pelaksanaan dia tu kadang-kadang melibatkan perkara yang tidak telus. Bagi saya, melibatkan keselamatan pelajar dan juga rakyat setempat, saya rasa kita lebih perlu telus lah. Saya cadangan kena tambah satu, kena telus. Terima kasih. Balik pulau ini, ini ada perkara baru saya perlu melihat. Ataunya bangunan sudah usul ke, atau bangunan kena sikit Menteri ya, pernah ada soalan. Sekolah tu dulu terbengkalai dan masuk NTV7. Tapi bila dah dibuat, tambah lagi baik kos daripada 70 sampai ke bertambah lah. Tapi belum sampai berapa tahun sudah rosak lagi. Dahlah dibina di atas bukit. Jadi saya rasa panduan-panduan yang dinyatakan oleh menteri tadi itu, saya rasa perlu, dan apabila berlakunya taklimat baru ni, diberi pula panduan yang baru. Jangan beritahu wali politik pembangkang. Jadi cerita panduan tu salah tu, tak ada dalam yang menteri cakap tadi tu. So, saya rasa di peringkat yang menteri bagi tu cantik, tapi dari segi pelaksanaan dia tu tak cantik. Jadi mohon menteri pantau lah. Okey, kita akan pantau. Saya akan ambil tindakan susulan. Datuk Yang Dipertua, saya sampai ke dari pokok sana, dia tengok saya macam saya tak jawab. Saya cukup dia menghormati yang bangun yang berhormat ni, seorang yang disiplin, dia mesti jawab saya punya. Terima kasih. Dia bin setia, dia tiap-tiap malam di sini juga, macam saya tiap-tiap hari ya, tiap-tiap malam. Akhir sekali, Ali Yang Berhormat Pokosana telah membangkitkan dakwaan kononnya
berlaku perubahan konsep hiasan dalaman di Istana Negara Baru yang sedang dibina di Jalan Duta, Kuala Lumpur, iaitu dari konsep Kesultanan Melayu kepada konsep Raja-Raja Eropah. Beliau ingin tahu tentang kos tambahan yang ditanggung oleh kerajaan dan mengapa JKA bersetuju dengan cadangan perubahan konsep tersebut. Sebagaimana yang Dewan Yang Mulia ini telah dimaklum, sedia dimaklum, kos pembinaan kompleks Istana Negara Baru di Jalan Duta Kuala Lumpur ditetapkan sebanyak ringgit Malaysia 797 juta, di mana ringgit Malaysia 650 juta merupakan kontrak asal dan ringgit Malaysia 147 juta bagi lagi merupakan peruntukan tambahan yang diluluskan kerajaan. Jumlah tersebut tidak termasuk kos pembinaan jalan keluar masuk ke atau dari istana yang dilaksanakan menerusi dua kontrak yang berasingan di bawah butiran Kementerian Kerja Raya. Untuk makluman ahli yang berhormat, kontrak ringgit Malaysia 797 juta untuk pembinaan komponen kompleks istana terletak di bawah butiran dan bidang kuasa Jabatan Perdana Menteri. Walau bagaimanapun, keseluruhan projek ini dilaksanakan di bawah pengawasan JKA yang berperanan sebagai agensi pelaksana dan penguasa projek. Untuk makluman yang ahli yang mohab juga, penentuan mengenai ciri-ciri atau konsep dekorasi khusus yang bakal digunakan untuk skop hiasan dalaman di Istana Negara yang baru ini diputuskan oleh agensi pelanggan. Sebagai agensi pelaksana, JKA sentiasa mematuhi keperluan dan kehendak oleh agensi-agensi pelanggan, iaitu end user. Belumlah, nanti saya habis dulu. Atau pengguna akhir kepada bangunan berkenaan. Walau bagaimanapun, sebagai agensi teknikal utama kerajaan, JKA sentiasa menawarkan perundingan cara dan khidmat nasihat kepada agensi-agensi pelanggan berkenaan, khususnya jika ia melibatkan aspek teknikal dan keselamatan kepada pengguna. Belum habis lagi, saya ada. Betul-betul, saya nak minta dia boleh menjelaskan spesifik agensi pelanggan tu. Saya pun tak habiskan dulu yang mana. Itulah, agensi pelanggan, saya nak tahu dulu. Siapa dia agensi pelanggan tu? Raja-raja kita. Itu Istana Negara. Dah. Saya satu benda yang agak minta maaf ya Muhammad, bila disebut agensi pelanggan ini ialah raja-raja. Raja-raja betul lah, itu istana negara. Tetapi agensi pelanggan antara kontraktor dengan ini ialah kerajaan lah. Maknanya kerajaan ini lah, maknanya dari segi bertanggungjawab terhadap dengan kontraktor. Sebab itu saya membangkitkan ialah bagaimana sebab bila sebut agensi pelanggan ni atas keputusan kehendak kerajaan, cuba untuk letakkan segala masalah dalam pembinaan istana ini liabilitinya kepada raja-raja Melayu. Saya rasa tak mungkin raja-raja Melayu berkendakkan. Kita bincang di luar lah yang tu. Seperti ini bukan soal bincang di luar. Ini soal perbelanjaan wang negara. Sebab saya nak tahu juga spesifik bahawa 147 juta saya dipahamkan dalam jawapan kepada saya pada minggu yang lalu, 147 juta itu ialah hiasan dalaman. Apa benda hiasan dalaman? Jadi tak boleh kita nak katakan bahawa oh ini kerana pelanggan akhir kita raja-raja nak. Jadi kita letakkan seolah-olah bagi saya bahawa ya Ahmad, ini seolah-olah isu, kerajaan isu melibatkan raja-raja kita bincang. Tidak, saya tidak melibatkan raja sebab yang berhormat mengatakan tadi bahawa pelanggan akhir. Sebab itu saya katakan jangan membabitkan raja-raja. Sebab ini adalah atas kerajaan. Sebab saya dipahamkan dalam soal
apa nama pengubah suaian. JKR sudah pun mengesahkan konsep asalnya, sudah audit dan sudah sah mengesahkan dengan kontraktor. Tiba-tiba bagaimana boleh berubah daripada konsep asalnya? Yang saya dipahamkan, yang saya katakan dalam soalan saya ialah konsep yang berasaskan kepada raja-raja Melayu kepada konsep raja Eropah. Ini bagi-bagi saya satu benda yang tak sewajarnya. Ini isu besar. Kita tak boleh, saya tak setuju. Kalau kerajaan nak mengatakan bahawa ini kerana kena pelanggan akhir raja-raja, ini bagi saya tidak boleh salah kepada raja-raja. Ini bukan persoalan kesalahan raja-raja. Ini soal kerajaan yang bertanggungjawab, yang menyediakan peruntukan kewangan dan sebagainya. Jadi saya minta penjelasan secara telus. Yang berhormat, saya belum habis jawab tadi. You sudah interject. Dato' Yang di-Pertua, dakwaan kononnya berlaku perubahan konsep hiasan dalaman di Istana Negara dari konsep Kesultanan Melayu kepada konsep Raja-Raja Eropah sebenarnya adalah tidak benar. Ini kerana konsep hiasan dalaman di negara di Istana Negara tersebut secara keseluruhannya masih lagi mengekalkan konsepnya yang asal, iaitu ciri-ciri kesultanan Melayu tradisional. Walau bagaimanapun, sememangnya terdapat beberapa perubahan kecil mengenai nilai kemasan dan hiasan dalaman di ruang-ruang tetamu tertentu di Kompleks Istana Negara, khususnya di ruang utama yang ditambah baik, dibuat setelah mengambil kira pandangan dan kehendak oleh pihak yang berkepentingan. Perubahan kecil terhadap skop kemasan dan hiasan dalaman ini tidak melibatkan sebarang pertambahan kos kepada kerajaan. Oleh itu, kos bagi skop hiasan dalaman Istana Negara masih kekal mengikut kos asal yang ditetapkan dalam kontrak. Datuk Yang di-Pertua, terima kasih. Tapi isunya ialah konsep asal itu tetap berubah, tetap berubah. Yang berhormat sudah mengaku bahawa konsep asal itu telah berubah. Saya percaya bahawa mungkin kerajaan tidak bersedia untuk memperakui bahawa konsep asal itu telah diubah kepada satu konsep yang lari daripada konsep Kesultanan Melayu. Tapi apapun, Yang Berhormat mengaku bahawa konsep asal itu berubah, dan Yang Berhormat boleh bersetuju dengan saya bahawa konsep asal itu berubah tanpa merujuk kepada JKR yang telah mengesahkan daripada awal konsep asal tersebut. Itu poin saya. Jadi sebab itu bagi saya bahawa boleh apa nama Yang Berhormat memberikan secara detail kepada saya tentang apa konsep yang berubah. Tak cukup dengan sekadar itu yang diberikan tadi. Yang keduanya ialah 147 juta itu konsep reka bentuk hiasan dalaman itu, perbelanjaan hiasan dalaman itu apa yang sebenarnya berlaku. Dan yang ketiganya ialah memang Yang Berhormat mengatakan bahawa tidak memerlukan penambahan kos. Inilah selalu dulu pun macam tu juga, tak perlu tambah kos, tak ada lah, cukup 650 juta. Akhirnya berlaku juga kenaikan penambahan kos seperti mana Yang Berhormat sebut tadi, 147 juta yang diluluskan oleh kerajaan. Saya tidak tahu sama ada selepas ini akan berlaku satu lagi bentuk BO yang akan dibuat oleh kontraktor, akhirnya akan berlaku penambahan-penambahan yang kemudian daripada itu. Jadi saya minta penjelasan tadi bahawa perincian 147 juta perbelanjaan hiasan dalaman tersebut. Yang Berhormat, akan saya bagikan detail, tetapi yang skop itu tidak berubah. Kita kekal dengan konsep yang telah pun diluluskan, kecuali kita tambah baik di beberapa tempat saja. Berhormat, Yang Berhormat, cukuplah Yang Berhormat. Okey. Tak apalah Yang Berhormat kata tak apa, tetapi Yang Berhormat, hakikatnya Yang Berhormat cukuplah Yang Berhormat. Betul. Akhir sekali. Tidak betul. Dah cukuplah Yang Berhormat. Dah pokok senar. Ya, saya meneliti perusahaan ini. Sebab saya dipahamkan di peringkat awal, di peringkat tender pun kerajaan semua salah dalam hal ini. Bukan saya nak campur tangan. Tapi daripada awal saya tahu yang terlibat, dia melibatkan yang tidak boleh disebut di sini, Yang Berhormat. Kalau Yang Berhormat pokok senar, saya pun tak nak sebut. Nak minta kerajaan perjelaskan. Yang Berhormat,
saya dah buat keputusan, saya kata dah cukup dah. Lepas tu menteri, yang umat berhenti, berhenti dulu yang umat. Sebentar yang umat. Yang suka untuk dipertikaikan. Ya umat. Cukup lah umat. Menteri akan bagi secara bertulis. Ya, habiskan. Okey, terima kasihlah. Kita akan bagi secara bertulis, ya. Okey. Jangan gaduh di sini.